Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera Tuan Sri yang dipertua, anggota dewan yang mulia. Terima kasih atas peluang untuk membahaskan usul menjunjung titah di raja pembukaan dewan yang mulia ini. Insya-Allah masa 12 minit yang diperuntukkan ini saya akan manfaatkan untuk satu satu perkara saja Tuan Sri yang Di-Pertua berkaitan dengan tata kelola pengurusan kewangan negara yang sangat penting untuk memastikan negara berada pada landasan ekonomi yang baik terutamanya dalam suasana geopolitik dan geoekonomi yang akan terus mencabar. Alhamdulillah, anggaran awal pertumbuhan ekonomi negara bagi suku keempat 2025 yang baru saja diumumkan oleh Jabatan Statistik menunjukkan kita mencapai 5.7%. Berdasarkan anggaran awal ini itu bermakna Pertumbuhan ekonomi bagi tahun 2025 insya-Allah diunjurkan sebanyak 4.9%. Pada masa yang sama, petunjuk ekonomi yang lain juga menunjukkan prestasi yang sihat. Ringgit telah mengukuh sebanyak 9 hingga 10% berbanding dengan US dollar bagi tahun 2025. Ringgit juga mengukuh berbanding dengan mata wang-mata wang lain di dunia petunjuk-petunjuk lain contohnya pasaran saham semakin baik menunjukkan ada aliran wang masuk ke dalam pasaran saham kita inflasi kekal terkawal sejak 3 tahun dan kadar pengangguran pada 2.9% terus menurun dan terus menjadi lebih baik oleh itu masyarakat sebenarnya berhak untuk mempunyai pandangan yang masing-masing yang berbeza-beza mengenai kedudukan ekonomi negara ia bergantung kepada kesan segera yang dirasai oleh setiap kumpulan mereka yang lebih terdedah kepada pengukuhan ekonomi makro yang di pasaran saham yang juru ekonomi yang di bank yang di syarikat-syarikat besar sudah tentu akan lebih cepat mengesahkannya rakyat biasa yang lebih jauh dan yang perlu menunggu kesan trickling effect dengan izin mungkin lebih skeptikal dengan naratif pengukuhan ekonomi negara. Tapi apapun hakikatnya, apapun pandangan pribadi kita, kita tak boleh menafikan bahawa naratif ekonomi yang telah kita pertahankan sejak tahun 2023 iaitu untuk membina kembali pengukuhan ekonomi negara ia mesti berpaksikan kepada dua perkara penting satu ialah disiplin fiskal kerajaan kedua penstrukturan semula ekonomi negara ke arah penciptaan nilai melalui kompleksiti ekonomi yang lebih tinggi dua naratif ini telah berjaya meletakkan Malaysia di keadaan yang lebih baik dalam suasana geopolitik dan geoekonomi sekarang terutamanya Apabila kesan daripada perang tarif yang diwawakan tahun lepas akan ada kesan yang besar kepada ekonomi dunia, sekarang selepas tahun kita nampak sebenarnya kesan itu tidaklah seperti yang diwawakan tahun lepas. Baik eh. Dua naratif ini Tan Sri yang dipertua, iaitu disiplin fiskal dan juga penstrukturan semula ekonomi adalah sangat penting sekiranya kita mahu mengekalkan keanjalan ekonomi kita dalam suasana ekonomi dunia yang saya sebut tadi. Oleh kerana masa singkat ada 8 minit sahaja, saya hanya nak tumpu kepada satu aspek saja daripada dua tadi, iaitu disiplin fiskal. Disiplin fiskal negara kita telah ditetapkan pada sasaran tertentu. Yang ini telah dibentangkan di Parlimen dalam tahun 2023 lagi. Supaya jumlah pinjaman baru yang diambil setiap tahun itu berkurang dari satu tahun ke satu tahun dengan sasaran menjelang tahun 2028 jumlah keseluruhan hutang negara itu berada dalam keadaan yang terkawal itu sebenarnya sasaran kita eh? sasaran kerajaan ialah untuk mencapai dengan izin Tansi yang dipertua apa yang disebut sebagai fiscal glide ataupun penurunan defisit secara berkala mengikut sasaran berikut dari defisit fiskal 6% yang diwarisi dalam belanjawan 2022, mesti turun kepada 5% dalam belanjawan 2023, kepada 4.3% belanjawan 2024, kepada 3.8% defisit dalam belanjawan 2025 dan dalam belanjawan 2026 yang baru dibentangkan tahun lepas Sepatutnya kita mencapai fiscal glide sebanyak 3.5%. Itu sasaran kita. Kalau kita berjaya capai ini, maksudnya menjelang tahun 2028 keadaan hutang kita akan lebih terkawal tuan-tuan yang dipertua eh. Baik. Setakat ini angka defisit fiskal tahunan seperti yang diumumkan di dalam dewan setiap tahun. Bulan Oktober kita umum kat sini menunjukkan sasaran-sasaran itu telah dicapai. Angka sebenar fiskal defisit yang diumumkan di dalam pengumuman belanjawan adalah seperti berikut. 5% bagi 2023, 4.1% bagi 2024. Bagi 2025 angka itu masih lagi belum keluar tetapi pasaran telah mengunjukkan dia akan tersasar sedikit. Kalau sasaran yang ditetapkan kerajaan ialah 3.8%. Pasaran sekarang mengunjurkan di antara 4 hingga 4.2%. Jadi buat kali pertama dirasakan akan tersasar bagi tahun 2025. Baik. Seterusnya Tan Sri yang dipetus saya nak tarik perhatian baru-baru ini selepas pilihan raya negeri Sabah dalam bulan Disember 2025 Akibat rungutan terutamanya daripada perniagaan pembayar cukai, maka Yang Amat Berhormat Tambun telah mengumumkan sejumlah 4 bilion ringgit telah diperuntukkan untuk melunaskan hutang kerajaan bagi membayar balik cukai-cukai terlebih bayar kepada syarikat dan individu yang selama ini tidak dibayar oleh kerajaan. Selepas pengumuman itu saya sebenarnya tunggu baik ahli parlimen ke baik kerajaan ke baik pasaran ke untuk buat analisa lanjutan. Kerana pengumuman itu sebenarnya ada kesan yang besar kepada persoalan tata kelola kewangan negara. Tapi tak ada jadi sebab itu saya ambil peluang pada hari ini untuk bentangkan terus dan lontarkan persoalan itu kepada dewan untuk dijawab oleh Kementerian Kewangan pada masa penggulungan nanti. Walaupun yang amat berhormat Tambun mengumumkan peruntukan 4 bilion dan jumlah itu bunyi besar kepada rakyat. Sebenarnya yang belum diumumkan atau belum ditanya atau belum dijawab ialah berapa sebenarnya jumlah cukai yang tertunggak yang terlebih bayar oleh rakyat yang belum dibayar oleh kerajaan. Berapa banyak cukai yang terlebih bayar ini tetapi belum dipulangkan kepada pembayar cukai sebenarnya angka ini ada tiap-tiap tahun susah nak cari Tan yang dipertua Pertua, lama nak cari ini sebab dia tak ada dalam laporan belanjawan yang dibentangkan kepada kita dia ada dalam satu lagi laporan lain yang dipanggil penyata kewangan kerajaan persekutuan yang terkini adalah dalam, bagi tahun 2024 di muka surat 48 carta 30 saya nak kongsi tansi yang di eh komitmen bayaran balik cukai kerajaan persekutuan sebenarnya telah meningkat mendadak dari jumlah 14.6 bilion dalam tahun 2020 meningkat kepada 21.8 bilion tahun 2021 Terus meningkat kepada 25.7 bilion tahun 2022. Naik lagi 25.5 bilion tahun 2023 dan yang terakhir bagi tahun 2024 mengikut laporan rasmi hutang kerajaan yang tak bayar balik cukai terlebih bayar yang terlebih kutip daripada rakyat ini telah mencecah 33.3 bilion ringgit. Itu untuk 2024 kita dah masuk 2026 Maksudnya berdasarkan trend ini pada firasat saya lah Tan Sri yang dipertua Tunggakan bayaran balik cukai bagi tahun 2025 Besar kemungkinan adalah jauh lebih besar daripada 33.3 bilion Iaitu angka terakhir 2024 Baik eh Yang kat luar rakyat marah lah Kenapa tak bayar simpan duit kami semua 4 tahun tak bagi ni kan tapi saya nak tumpu kepada perkara yang lebih besar sebenarnya daripada itu. Kerana kita perlu hadam, kita kena tanya soalan ini. Pertama, eh, kenapa Kementerian Kewangan baik daripada Perikatan Nasional daripada tahun 2020 sehinggalah sekarang di bawah Kerajaan Madani sampai 2025 tidak memulangkan kembali cukai yang terlebih kutip daripada rakyat dan juga syarikat kita Sehingga ia melonjak menjadi 33.3 bilion dalam tempoh 4 tahun sahaja. Iaitu peningkatan 128% dalam tempoh 4 tahun. Jumlah itu tak pernah berlaku pada pandangan saya Tan Sri Yang Dipertua kecuali bagi tempoh 4 tahun ini. Apa puncanya? Kenapa lambat proses? Tak cukup kaki tangan ke? Tak cukup masa ke untuk buat taksiran? apa perasaan kita kalau kita jadi pembayar cukai yang ada syarikat kena bayar cukai mengikut anggaran yang ditetapkan bila kita file kita terlebih bayar kita tak dapat 3 4 tahun kalau kita lambat bayar sesuatu daripada kerajaan 2 bulan kita masuk penjara tuan sri yang dipertua kena saman kena compound ini bukan 300 ringgit ini 33 bilion yang masih lagi kerajaan belum bayar kepada rakyat eh tapi isu tersirat yang lebih besar sebenarnya jauh lebih mendalam daripada soal 33.3 bilion yang kerajaan berhutang kepada rakyat. Isunya begini. Dia berkait dengan persoalan naratif ekonomi yang saya sebut tadi. Kita beritahu kepada satu dunia naratif ekonomi kita ialah kita mempunyai disiplin fiskal yang baik kita mengawal perbelanjaan kita kita kurangkan rasuah sebab itu kita berjaya kurangkan defisit kita fiskal glide kita dari satu tahun ke satu tahun dan satu tahun tetapi kalau kita tengok kepada jumlah yang tidak dibayar balik tadi ya jika komitmen bayaran balik kerajaan persekutuan adalah 25.7 bilion 2022, 25.5 bilion 2023, naik kepada 33.3 bilion 2024. Sebenarnya berapakah angka defisit yang sebenarnya sekiranya bayaran balik ini dipulangkan dan disempurnakan seperti yang sepatutnya kepada rakyat? Sebabnya, saya tak tahulah berapa ramai di dalam Dewan dan di luar tahu, kita sebagai sebuah kerajaan mengamalkan perakaunan tunai. Dengan izin Tan Sri yang Pertua, kita mengamalkan cash accounting, bukannya accrual accounting. Dalam cash accounting itu maksudnya begini. Semua yang kita kutip ini walaupun bukan kita punya pun, kita akan istiarkan sebagai hasil kita. Bila kita bayar balik baru kita tolak. Dia tak sama dengan kewangan syarikat, kewangan yang kita biasa iaitu yang kita hutang orang, awal-awal kita dah tolak dah. Kita tak campur. Karena itu bukan duit kita tu, itu kita terlebih ambil. Tapi oleh kerana kerajaan mengamalkan cash accounting, apa-apa saja yang dikutip walaupun bukan milik kerajaan, walaupun kena bayar balik nanti, itu tetap diisytiharkan sebagai hasil kerajaan persekutuan boleh itulah. Saya mohon 2 minit lagi transkrip betul eh. Pada pemahaman orang biasa seperti saya lah Apabila komitmen bayaran balik cukai kepada rakyat ini meningkat mendadak daripada tahun 2020 hingga sekarang 2024 dan ini persoalan kepada dewan setiap tahun kita luluskan belanjawan, kita tepuk meja ni adakah ini bermakna sebenarnya hasil kerajaan persekutuan sebenarnya telah pun terlebih nyata dengan izin overstated daripada tahun 2020 sampai sekarang 2024. Hasil yang diisytiharkan itu pada pemahaman saya sebagai seorang akauntan bertauliah dan auditor Tan Sri yang dipertua sebenarnya telah terlebih isytihar. Contohnya, eh, hasil bagi 2024 yang diisytiharkan dalam Dewan ialah sebanyak RM322 bilion. ringgit. Tercatat di muka surat 137 dokumen belanjawan 2025 bahagian seksyen hasil kerajaan. Tapi jumlah RM322 bilion itu, Tan Sri Andri Pertua, termasuk RM33.3 bilion yang sebenarnya bukan hasil kerajaan pun. Yang itu yang tidak dibayar kepada rakyat. Oleh kerana jadi akhirnya kita akan berada dalam keadaan tak kisahlah kerajaan mana. Madani ke, Perikatan Nasional ke, Rumah Bangsa ke lepas ni. Kalau ini tidak dibaiki maksudnya setiap Menteri Kewangan dia boleh buat keputusan. Tahun ini kita jangan bayar balik. Bila kita jangan bayar balik tiba-tiba kedudukan fiskal kita nampak cantik sebab kita pegang duit orang ni kita tak bagi tapi defisit kita tunjukkan semakin berkurang semakin berkurang maka saya nak tutup begini Tanzri eh jika ini diambil kira eh kesan hasil yang terlebih nyata sebanyak 33.3 bilion untuk tahun 2024 itu kita kena banding dengan saiz ekonomi kita untuk kita tentukan Kalaulah kerajaan kita daripada 2020 sampai 2024 tak culas bayar balik wang rakyat, sebenarnya berapa defisit sebenar yang kita telah capai dalam tahun 23, 24 dan 25. Maka kita kena banding 33.3 bilion itu dengan saiz ekonomi kita. Bagi tahun 2024 saiz ekonomi kita ialah 1.65 trilion lah itu real terms kalau ambil nominal pada harga semasa Lebih kurang 1.9 trilion Ambil 33.3 bilion Macam tu nak kira defisit Tengok saiz Sebenarnya Kalau kita pulangkan balik Dan kita bayar seperti yang sepatutnya Defisit kita tidak menurun Tuan Seri Yang Pertua Defisit kita untuk tahun 2024 Sebenarnya adalah antara 5.8 ke 6 peratus berbanding dengan yang dibentangkan sebanyak 4.1%. Dan ini adalah sangat sangat besar kesan dia kerana persoalan yang lebih besar sebenarnya kenapa tak bayar balik cukai ni? Adakah ini satu kelalaian atau yang lebih berbahaya untuk tata kelola kewangan negara mana-mana kerajaan pun? Atau satu keputusan yang dibuat untuk menunjukkan kejayaan kerajaan mengurangkan defisit fiskal seperti yang kita umum dan sasarkan Walaupun ia dicapai dengan tidak membayar balik lebihan cukai kepada rakyat Ini persoalan yang Dewan perlu tanya dan saya harap syarikat-syarikat dan pasaran perlu tanya Adakah itu uh, menepati undang-undang? Ya Dalam keadaan sekarang mana-mana kerajaan bebas buat begitu kerana kita mengamalkan cash accounting bukan accrual accounting selagi kita buat cash accounting ikut suka dia nak bayar atau nak bayar yang itu akhirnya akan boleh dilaksanakan dan tak salah pun dan saya ingat kalau kementerian kewangan perlu menjawab dia akan jawab memang itulah kita buat cash accounting jadi tak salah lah tapi yang lebih penting ialah perkara ini lambat laun akan dikupas dan diketahui juga oleh penganalisa pasaran. Maka bila sampai ke peringkat itu, persoalan mengenai naratif ekonomi negara yang selama ini dijadikan sebagai kekuatan kita bahawa kejayaan kita ada disiplin fiskal yang baik, berjaya menurunkan defisit dari satu tahun ke satu tahun, itu akan dipersoalkan. Jadi oleh itu dan yang, yang dipertua yang berumat, dewan yang mulia Muhammad. Saya berharap uh, pandan, yang Ahmad Muhammad Tambun pandan. boleh tanya sikit. Simpanggang masa dah masa habis. Masa dah habis. Satu minit je. Sikit je tak tanya. Apa. Ada Bertanya tak yang, yang dalam jawapan? ada tak dalam senarai yang Bomat tu pihak yang patutnya dibayar cukai ni. Adakah kategorinya? Tak perlulah berapa ramai tak ataupun kategori yang sepatutnya menerima pulangan bayaran cukai balik tu adakah dari segi korporat ke dari segi individu ke ada tak peratusnya yang buat? Uh, terima kasih spanenggas pendek saja Sri yang dipertua laporan uh, rasmi kerajaan di dalam penyata kewangan kerajaan persekutuan tidak menunjukkan jumlah penerima dia hanya menunjukkan jumlah cukai yang masih tertunggak dan saya ingat 90% ialah cukai pendapatan kemudian kita ada juga um, real property gains tax dan beberapa yang yang lain lah. Tapi kalau ikut laporan rasmi kerajaan tidak di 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 um, dedahkan um, untuk pengetahuan simpan renggam saya memang ada menghantar satu soalan kepada Kementerian Kewangan kita perlu mula bincang dari segi breakdown dia berapa banyak berapa lama kenapa dan sebagainya baik saya nak tutup Tan Sri Um sebab itu saya berharap Yang Amat Berhormat Tambun dan Kementerian Kewangan membentangkan secara terperinci kedudukan sebenar defisit fiskal negara dengan mengambil kira tunggakan bayaran balik cukai kepada rakyat yang masih dipegang um, oleh kajian setakat ini. Kalau kita kata dah turun 4%, kalau campur itu sebenarnya 6%. Kalau sebelum ini kita kata turun 5% campur itu mungkin 7%. Maknanya ada lebih banyak usaha yang kita kena buat untuk mengekang perbelanjaan kita kalau tidak sebab itu ada kesenjangan dari segi naratif yang orang kata ekonomi nampak baik tetapi dekat bawah lain sebahagiannya kerana perkara-perkara ini perlu dilunaskan dengan lebih baik oleh kajian jadi adalah lebih baik kita berterus terang dan telus dalam pengurusan kewangan negara supaya kita tahu berapa wang yang kita ada dengan kita betul-betul tahu wang yang kita ada saja barulah kita tahu berapa banyak yang mampu kita berbelanja saya percaya ini selari dengan hasrat dan mesej titah diraja Duli Yang Maha Mulia Tuanku semasa pembukaan parlimen tempoh hari dan atas kesuntukan masa itu saya tangguhkan terlebih dahulu ucapan saya sekian wabillahi taufiq wal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Right.